哎呀哎呀、啊、就这只呢新鲜的新丹、哦哦Mayans Channel， 夏美欣，今日嘅嘉宾你要自己喺 office 度揾出嚟，这个就是你嘅 tips。tips 自己揾即系 office 嘅人啊，第一样嘢系男仔啦，第二样嘢佢声好听啦，第三就系靓到似吴彦祖，我哋公司嘅人靓仔都似吴彦祖嘅咩？第四就系 muscular， 好大只噶 ，OK。仲有就是咩啊？有族同胞，我、哦、即系唔系华人噶咯，即系可能是印度朋友或者是呢个马来朋友。OK， 我而家揾。卡里卡里卡里卡里，唔系佢，唔系佢，继续揾人先。Bro， 几条咋？哎，冇人在谂你。Wait, let's see. Wow, kita berdua pun boleh masuk lah dalam ni. Wow. Kari-kari. Kari-kari? I can give every Friday. We have a daily discussion. Bro. Kari-kari? Ayam, ayam. Ah, you are the one! Yeah! You made it, kan? I kenal you tau. Okay, you are my guest. Alright, cool, cool, cool. And see you in the studio.Ken? Okay. Ken? Yo, bye! Bye! You my 平野跟住攞夾得落啊行。經過上呢就係經驗再加埋今日我睇埋呢一集嘅食材我已經估到今日係要煮啲乜嘢啦。椰漿 lemon grass, 又有雞一定係咖喱雞。啱唔啱你好我哋而家去搵 chicken。嗱聽講 test 嗰個雞呢是實一下啲都是低價的是不是呢有價錢牌599全雞就這隻呢我博多神的哦哦大伯呀大伯呀什麼什麼博多神的啲 thank you 啊哦原來這裡是有免費斬雞服務的 OK OK 香茅找到你了新鮮的新丹 Sigur 跟住要買李锦记潮州辣椒油啊是这个了这个了我买晒的了我应该买晒的了好靓好靓好靓好靓 OK 大家再看定个行李所有洗一下你你们试着看马来语可以放的Lama, Lama, kita kerja pagi. Mana ada orang bangun 4.30 pagi selama 10 tahun. Dia 15 tahun tau. Dia 11 tahun tau. Ha, boleh tahan. Masa tu ha, I baru 7 tahun. Yo, yo, yo. Sekarang I 18 tahun. 18 tahun. Okay, kita teka. Okay. Apa yang lauk kita nak buat hari ni? Itik salai asam pedas. Ini bukan itik lah, ini ayam lah bos. Yelah, I cakap apa tadi? Tadi I cakap ayam. Itik salai asam pedas. Itik salai asam pedas. Dia cakap ayam. Ayam, ayam, ayam. Okay, ayam. Okay. Okay. Ada itu Teochew punya sos. So, it's Teochew chicken. Okay, boleh guess apa ini tak? Susu. Ini susu. Susu kambing. Ni santan, santan, santan. Letak balik, you letak jangan gelap. Ni santan. Santan. Okay, ini kaitong. Kaitong meh, kaitong. Kaitong. Itu like soup concentrated one lah. Oh. Okay. Pati ayam lah dia panggil. Ini curry powder. Curry powder itu daun kari. Okay, daun kari. Lepas tu ini lemongrass. Apa lemongrass? Tak boleh cakap lemongrass. Oh ya, Melayu. Ini apa? Ini serai lah. Serai. Okay, ini bawang merah. Okay. Ini garlic. Garlic apa? Bawang putih. Anif, you selalu makan banyak kan kari ayam. Tapi selalu. Pernah buat tak? Pernah buat. Pernah buat. Okay, boleh tak start? Memang betul, pandai sekali hari ini memang lauk kita kari ayam. Dalam challenge ni kena cakap dalam bahasa PM. Lepas tu kena buat lauk ini dalam 15 minit. Okay. Berapa minit? 15, 3, 2, 1.
senang ada saya sini. Okay, guru. Okay. Firstly, you nak blend ayam. Macam blend ayam dengan blender kecil macam ni. You susah lah. You potong lempat masuk ke dalam ni blend. Kita okay. Blend bawang okay. Merah dengan bawang putih. Ingat, yeah, tak pandai masuk ke? Je. Semua kan? Ya, yeah, masuk. See, I tahu. Nampak tak? I tahu. Semua masuk dalam ni. Ya. Okay. So sekarang you tekan butang tu. You tekan ini butang. I ajar dia sekejap eh. Okay. Cara-cara blend. Ini Panasonic punya hand blender. Oh, senang hand blender. Okay, cantik ni. Memang program ni ya. Nak show saya punya bahasa punya pakat tau. Saya bakat. Boleh cakap beberapa bahasa. Ada S. Eh, tapi saya pun basic-basic Mandarin pun boleh. Ya ke? Chausan. Eh, itu Cantonese lah, bro. Cantonese, bro. Kalau good morning, kalau Mandarin apa? Chao'an. Chao'an. Kan dekat. Chausan, Chao'an. Mana dekat? Chausan, Chao'an eh. Oh, Chao'an. Hidup ini dulu. Senang saja sebab ada Panasonic multi cooker sini. Semua masuk dalam. Nak potong ayam dulu. Eh, you pun pandai tau. Apa? Kita nak buat cook show. Kita nak masak ayam. Yalah. Beli ayam dah potong. Memang. Tesco ada servis macam tu. Tolong potong ayam punya. Tapi saya nak you yang buat mah. You chef. Chef Hani kan? Nak show saya punya viewers macam mana you potong ayam. Ada teknik kan? You pandai kan? Show kita, ya? Eh, atau you chef? Cepat lah. Oh, betul ni. Tau. Betul eh? Tepuk je. Woi, orang tu buat senang je. Kita ada itu timing punya lah, cepat. Ah, itu macam tu, macam tu. Eh, selesai. Cepat. Ah, tepi. Okey. Dalam Chinese community ya, kalau lelaki tak pandai masak, laku. As long as macam you ada duit, sudah boleh. I ada duit meh. Iyalah. I tahu lah, I datang bawa Ferrari. Ada time punya, bro. Ya, yeah, tahu. 15 minutes. Ya. Yeah. Macam tu. Yes. Cepat. Macam tu sudah. Tak. Oh, you cerita senang je. Ya. Macam tu. Yes. Okay, sini. Kecil lagi. Mian, I tetamu tau. I guest tau. Tak ada orang yang tetamu datang rumah dia masak tau. Okay, last. Okay. Lepas tu, ni, you nak pakyong dan pakai. Pakyong! Pakyong. Wow. Okay, sekarang ni lah kita nak ambil ini Chiuchow style chili oil. Oh, you nak pakai minyak yang ni? Minyak sikit lagi lah. Dia ada spicy sikit lah sebab dia chili oil kan? Lagi lah, wangi sikit. Wah, itu. Oh, betul lah wangi ya. Okay. I 11 tahun kena Mian. Ni first time dia masak untuk I tau. Okay. Ini Panasonic multi cooker memang bagus. Oh, itu bawang memang sedap. Mana garam? Ni garam. Mau ini masuk garam. Ke tak mau? I teka saja ni. Ya, masuk. Okey, masuk garam eh. Okey. Pastu sup. Pati ayam. Pati ayam. Contong. Cepat. Dia kalau siang hari ni kita siang kan. Ini pati ayam lah. Kalau malam dia pati malam. Bincu. Oh, you cool. Lepas tu kita boleh serbuk sikit. Serbuk kari. Masukkan daun kari. Lepas tu masukkan. Kita tambah sedikit lagi Teochew chili oil. Ya. Sekali dengan cilinya. Yes. Actually, semua orang punya itu taste pun different kan. Kalau you boleh makan you punya muka sudah besar. Mak besar lagi ke? Sekarang santan pula. Heat eh, naikkan heat. Ya, heat up. Tinggikan suhu. Heat suhu. Tinggikan suhu. Actually senang buat kari ayam. Yalah, sudah wangi dah. Macam mah? Boleh letak lagi cili yo. You boleh makan pedas tak? I boleh. Sebab saya mahu dia colour. Cantik sikit. Cepat! Tau. Lagi pedas? Bukan. Mereka tau. Tau kau ya, cai. Gorek. Gomci. Bukan gorek ini apa?
Ini kan gaul. Oh, okay. Stir. Gaul. Okay. Gaul. Gaul jo. Tutup. Hey, you thirsty tak? Thirsty. Mau apa minum kopi? I mau minum santan. Ada lagi tau. Kopi. Ya. Okay, you tunggu sini. Tengok, Mian. 11 tahun I kawan dengan dia. Hari ni dia buat kopi untuk I tau. You mau espresso ke? Bukan espresso. Okay, Americano. Americano. Okay, ini boleh adjust. Ini Mong Kiara punya minuman lah. Ini boleh adjust punya tau. Okay. Warm up sudah. You nak besar punya macam tu. Press enter. Okay. Hey, Mian, you punya rumah ni memang high tech eh? Of course lah. Kalau high tech macam ni, atas ada helipad. Helipad? Eh tau, kopi lah memang sedap. Tapi tak boleh over punya sometimes. Betul? Sedap ni. Okay. Engkau saya, Mian. While we're waiting for the espresso, kita nak tengok ayam ni. Panasonic multi cooker ni bagus. Boleh steam ke, boleh cook ke. Boleh buat steamboat punya boat tau. Oh, betul lah, steamboat lah. Steamboat, yang pot tu lah. Pot, taruh sup kan. Lebih kurang dah ni, lebih kurang dah. Senang je. Eh, cheers dulu. Cheers. For our curry ayam. Dah siap belum? Okay, so. Okay. Boleh try juga. You try lah. You try guess mah. You try lah. You guess. Dia takut. Tak pedas kalau air tambah lagi. Okay. 5 minit lagi ni tuan-tuan dan puan-puan. Baik, terima kasih. Cukup. Lagi. Yo. Eh, you memang betul ah. Okeylah. Sini je sikit. Itu kopi. Eh, mau try lagi? Ah, pedas. No. Kan? Tak pedas so. Hah? Nak tambah lagi tak? Boleh. Boleh lagi. Okay, I trust you. Tutup. Langceng kan. Wah, bau sedap. Okay, I think boleh dah. Tengok, cantik dia. Kan? Kuah. Kari. Baik, tuan-tuan. 5, 4, 3, 2, 1. Kari ayam Teochew Chili. Seumur hidup anda, kari ayam sekali, pertama kali. Pertama kali. Punya kari ayam. Ini peha bagi you. You suka peha? Oh, betul. Peha lah. Ini breast. You suka breast kan? Boleh lah. I like you suka peha. I nervous tau. You try. Kalau I masak, mestilah cakap I punya sedap. Wow. Ini kari ayam paling sedap I pernah masak. Ini yang pertama kali. Mestilah. Tapi senang kan? Senang. 15 minutes boleh habis. Thank you, Nif, hari ini. Sama-sama, Mian. Yalah, datang belajar. Kari ayam, okay? Remember bagi invoice ya. Tak ada invoice, tak ada duit lah. I nak down payment rumah ni. Cukup eh? Cukup lah, bagi you balik sikit. Thank you for watching Mian's channel. See you next time. Silakan. Mian's channel.